Kalau baca Melina tes sabar kalau ada iklan. Menerusi sebuah perkongsian video di laman TikTok Durian Kimchi, kelihatan Maryam sedang memakan ulam-ulaman. Apa yang mencuri perhatian adalah Maryam makan ulam dengan budu, tapi bukan ulam cicah budu, malah dihirup pula budu itu. Hi, pelik-peliklah Maryam ni. Orang Kelantan pun tak buat macam ni, Maryam woi. Kelagatnya ini telah mencuit hati ramai dan menerima pelbagai respon di kalangan warga maya. Oh, dia banyak makan lah. Sama je kena kat juga. 10 orang tengok saya. Mate. Saya ni